පස්සට ගිහින් ගම උතර ගන්න බෑ නේද Kodiya dalzine, kodiya dalzine. Nenek, kau tuh ni puluan tu ni dalzine tapi kuda kan? Eh, mak, yang gini ni pula. Kuda. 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 Madam, kau kenapa desa panu kuman tidak kira? Madam, teh cawatnya akan nama kami, maithri parisi sini, macam apa dikata kami? Anu buat orang cerita dengan yang lain. Diwasta awan kami memang kadang pulang ni ide. Diwasta balak itu ini dua putih melalui. Putih. Balak itu naya diwasta sampuning awal kali ini. Eh, maithri parisi mahata menas kalau dari yang putih melalui. Oh, mahat pak sama juga setengah sekali. Itu sekarang apa hulu mak kewas kerjanya kira? Lekin abu tu ni, dat gini, dat channel ni, dia dat channel ni silang dat sepatu. Kira tu apa? Nama akar itu apa? Sri Lanka ni dah sepaksa, paksa aku dia tu tiga, ganu amis sego, ekekina orang dia tu tiga ganu ni. Sri Lanka ni dah sepaksa, mana balas sabab itu orang patkar ganu, sahaja orang. Nitya ano kulaba, eh ani marim sudu kalah yutui. Abu tu balas mekar ganu, ano deh. Nanti balam apa? Api paksa evening, paksa unnti evening, api khati itu kerana. Jadi manusia manghitan ni, apabila mana makar kau tu getluak kau tu ini ratai janata awak ia peksha memek mepaksi dar yadri ratai janata. Jadi manusia adem mepaksi tamat, palleha matam kita wetlet ibinne. Jadi manusia mei belabi yugi awasyata abis Sri Lanka ni dahans paksi itu kerana ne. Jadi manusia. Kamu tu ada yang baik tiap hari sihir mata. Chodan akan nama obatuma ala paksi me andore hitu kerana kya. Ekat itu ma virudde cing netama me. Oh itu ma mulin ma palaveni sakatnya atau itu ma niujit perisak kerja. Itu mana itu perisak area, ia anu dekahui mempili bandar. Itu adalah sahaja cat kala. Itu mana sah bisheshin mempili bandar manghitan ni. Itu mana ia kering mekaran peluang kemakna Sri Lanka ni dahas paksi itu paksi istawaré, paksi maté. Tapi tin wedekiri mempuru adarshé maithri parisi sini jangan tu mala badunni. Bisheshin mempili Lanka ni dahas paksi madhyama karaka sabab vidhayaka sabab dahas pahalu metiwarni itu jangan tu beti apikshé ke idripat kala tibiye di. Ekatap paribahi rawa gihilla, itu mak ayat tanima teh, itu mak paksi lekam ay kia agan sama ay metibaran didiri patu ni. Itu manusia, bisheshi mak Sri Lanka ni dahas paksi teh, ay paksi tiendu tiiru orang ta patahani mak yai katiyu tu keramin, mangkitan purwa dasi labadunni, itu mak ayat manusia, api iya karim virudya agni mak bisheshi mak ada paksi mahajana ni oji tiendu diye teh, mahajana ta agi chandi tiiri patu nu vidhiye teh inne api. Itu manusia panti boru dahatra dina agi wedi dina agi mati teh mak. Prajaya Chandra Bhagat itu adalah salah satu peluang. Sri Lanka dah sepak sebab ada balal mahalika mereka tino. Oh, betul lah, awalnya ni ada. Nah itu, itu mana itu aktif bina, ini tuin dah itu aktif bina. Namun, paksi, bivasta, atau anuwa, sama ada mesi yang lama katanya itu sidu kerana lebih. Dah, betul lah. Kalau mata sahaja kebenda peluang, dia mendas paksi, anu atau hitu kerana naik ke negara. Monama akar ekor, atau kisah tu desa panal paksi ekor, Sri Lanka ni dah sepak sebab api hitu kiri mak sidu kerana naik. Abang, awak jodoh nak kerana betul malah andu yang mesti, abang tu kangen lagi na andu orang ni. Nih, ini jodoh nak kerana puluhan ni orang kini buat. Jodoh nak kerana beri nih. Ikan pelibun, abang tu, tamu, metibar, mana metibar ni tiada ni kalau betul malah kian puluhan, mana metibar ni tiada, metibar ni mukadde kila kian netu, abang dah mesti amuk malah sahaya ni kahar dekila tiada ni kerana, abang belawa tu tiada tiada kan? Tati. Abang balum, komod. Abang mana makah hari kedua? Pudgalnya, inna ayah, ayang keran, ibat keran, tapi balap perut tu inne. Jadi manusia, dusun itu, perpal, matmat, apik, tamat, sahodra,
මන්ත්‍රීවරයෙක් අපේ මිත්‍රයෙක් ඉතින් නිසා අපිට එතුමත් එක්ක වැඩ කරන්න මොනවා කරක බාධාවක් නැහැ නෑ එහෙම අපි එතුමාටත් කියන්නේ අපි එක්ක හොල වැඩ කරමු කියන එක අපිට නෑ අපිට තනතුරු ඉතින් ඒක හැමදාම එකම තනතුරක් තියෙන ඕන කියලා මේක බූදලක් විදියට දෙල නැහනේ ඉතින් එහෙම නිසා අපි මෛත්‍රීපාල ජනාධිපතිතුමාටත් දයාසිරි ලේකම්තුමාටත් මිත්‍රපාල මැතිතුමාටත් මේ සියලුම දෙනාට අපි කියන්නේ අපි එක්ක හොල වැඩ කරමු එකතුන වැඩ කරමු වැඩ කරමු දැන් පහුගිය කාලේ කතා අපේ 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 පෞද්ගලික බූදලෙකුත් නෙමෙයි මේක එතුමාලගේ පෞද්ගලික බූදලෙකුත් නෙමෙයි දන්නේ එතුමා ඉතින් මේ කොහොම මොනා කරයිද කියලා හැබැයි දවස් කීපයකට කලිනුත් අපි ඉන්නේ ස්ථාවරේම තමයි දයසිරි මැතිතුමා හිටියේ ඉතින් දැන් එතුමාගේ ස්ථාවරේ මොකක් කියලාද කියලා අපි දන්නේ නැහැ අපි හිතනවා එතුමත් අපි ඉන්නේ ස්ථාවරේම තමයි ඉන්නේ වාරණයෙන් තොර අපක්ෂපාති වාර්තාකරණය